Lembaga Tabung Haji TH akan mengendalikan permohonan melalui aplikasi Nusuk bagi memberi peluang ke semua 31,600 jemaah haji Malaysia menziarahi kawasan Raudah di Masjid Nabawi. Permohonan itu bagaimanapun hanya akan dibuat selepas jemaah haji tiba di Madinah. Permohonan dilakukan mengikut kumpulan penerbangan jemaah haji dan disusun mengikut tarikh ketibaan mereka. Jadualnya itu akan diberikan kepada pihak zon tempat mereka menginap bagi membuat aturan pergerakan. Yang mana kita mengetahui bahawa pergerakan jemaah haji untuk menziarahi Raudah ini adalah dikawal ataupun disusun oleh pengurusan pihak Masjid Nabawi. Terdapat perbezaan jadual di antara jemaah haji, kumpulan jemaah haji lelaki dan kumpulan jemaah haji wanita, dan masa juga berlainan. Setiap kumpulan ini akan dipimpin oleh pembimbing ibadat haji Tanah Suci, iaitu guru agama. TH juga akan melakukan penilaian kesihatan terhadap jemaah haji yang berusia sebelum dibawa menziarahi kawasan Raudah. Sekiranya jemaah tidak mempunyai waris, pihak TH akan menyediakan petugas bagi membantu pergerakan dari hotel ke Masjid Nabawi selain menyediakan perkhidmatan kerusi roda. Kira-kira 36% daripada keseluruhan 31,600 jemaah haji negara tahun ini berusia 60 tahun ke atas.